Ya, yep, uh, doktor dan anda kembali lagi untuk edisi hari Selasa Seperti biasa, kita akan uh, bawakan perbincangan kita berkaitan dengan soal-soal um, kesihatan juga lah mm -hmm, kan? Soal perubatan mm -hmm. juga kesihatan dan pagi ini mm -hmm. kita nak bercerita tentang uh, situasi Ataupun uh, bila mana seorang kanak-kanak disahkan uh, sebagai autistik ataupun menghidap autism Jadi uh, kita nak selap, ucapkan selamat pagi kepada Dr. Anjini Sivanesam Yang merupakan pakar perkembangan pediatrik dari Hospital Kuala Lumpur Um, ada ibu bapa di luar sana yang mempunyai um, mengalami situasi sebegini uh, apa sebenarnya yang mereka perlu faham tentang autism? Uh, autism. okey mula-mula uh, diagnosa autisma itu mesti uh -huh. difahami uh -huh. di mana uh, autisma ini adalah masalah perkembangan yang kompleks uh -huh. yang merangkumi tiga ciri okay. iaitu masalah dengan perhubungan sosial okay. social interaction uh -huh. masalah komunikasi okay. dan juga pola biasa yang berkaitan dengan minat aktiviti dan tingkah laku seseorang kanak-kanak uh -huh. dan ibu bapa mesti memahami bahawa masalah autisma ini adalah masalah perkembangan sepanjang umur. Okay. Uh -huh. Alright dan dia uh, merangkumi adalah berkaitan dengan tahap intelektual okay. dan juga pembelajaran yang luas. Okay. Dia boleh dari tahap yang sederhana uh -huh. ke tahap yang amat kompleks. Uh -huh. Dan malangnya masalah autisma ini adalah lebih kerap 4 kali lebih kerap di kalangan kanak-kanak lelaki okay. berbanding dengan kanak-kanak perempuan. Okay. Dan membuat diagnosis di kalangan kanak-kanak perempuan menjadi adalah satu uh, masalah yang amat besar dan hmm. Profesor David Skous iaitu hmm pakar psikiatri kanak-kanak dan remaja di Institute Child Health di London uh -huh. uh, ada membuat banyak kajian tentang perkara ini uh -huh. untuk membuat diagnosis di kalangan kanak-kanak perempuan. Okey. Mm. Jadi bila agaknya pada peringkat umur berapa kanak-kanak itu kita boleh lihat uh, dia mempunyai ciri-ciri um, artist. artistik. Okey. Di Amerika uh -huh. Mereka buat saringan apabila kanak-kanak itu berumur satu tahun. Okay. okay. Alright. Di Malaysia kita ada buku rekod kesihatan kanak-kanak uh -huh. umur kosong hingga enam tahun uh -huh. yang telah dilancarkan pada Januari 2012 uh -huh. dan buku ini diberikan di semua klinik kesihatan. Okay. Alright. And warna merah jambu untuk kanak-kanak perempuan dan warna biru untuk kanak-kanak lelaki. Uh -huh. Apabila kanak-kanak itu berumur 18 bulan. Ada soalan, 23 soalan dip yang dipanggil sebagai MCHAT, Modified Childhood Autism Checklist Disorder okay. ataupun dalam bahasa Malaysia, Senarai Semakan Kanak-Kanak Autisma. Di sini ada 23 soalan yang senang dijawab oleh ibu bapa. Uh -huh. Jawapannya yes ataupun no. Uh -huh. Terdapat dalam bahasa Inggeris, bahasa Malaysia dan juga dalam bahasa Mandarin. Uh -huh. Dan sekiranya ibu bapa mengalami masalah untuk menjawab soalan tersebut, jururawat yang terdapat di klinik kesihatan akan membantu mereka. Dan dia ada kriteria-kriteria yang perlu fulfil. Okay. Di mana kalau dia menepati kriteria untuk autisma, dan uh, jururawat akan meng mengambil tindakan untuk rujuk kes itu kepada doktor dan seterusnya uh, rujukan akan dibuat kepada pakar perubatan keluarga. Mm -hmm. Dan terdapat 250 pakar perubatan keluarga di seluruh Malaysia dan yang ditempatkan di klinik kesihatan mereka berkebolehan untuk membuat diagnosis berdasarkan daripada soalan-soalan yang ada itu menentukan saringan sahaja saringan awal saringan awal sahaja ataupun early screening for autism all tetapi ini bukan diagnosis dia setakat saringan sahaja so that means bila kita ada kesedaran dan saringan jadi kebolehan untuk membuat diagnosis awal adalah ber, boleh dilakukan. Um, semalam merupakan hari uh, kesedaran Autism. autisma 2012. Uh, berkomunikasi dengan kanak-kanak memang bukan sesuatu yang mudah. Hmm. Jadi bila mana seorang kanak-kanak tu uh, autistik, apa cabaran-cabaran yang ibu bapa selalu hadapi uh, okay. dalam seharian? Kalau maksudnya mm. uh, diagnosis oh, sudah dibuat. Mm -hmm. oh, oh. Okey, bila diagnosis sudah buat bergantung kepada kes. Sama mm. ada kes ini kes yang sederhana ataupun mm. kes yang very complicated. Okey. Kalau kes yang sederhana, ibu bapa akan uh, menjalani latihan dan uh, kursus yeah. di Uh, nasum contohnya okay. uh -huh. di mana mereka boleh mendapatkan maklumat macam mana nak mengendalikan kanak-kanak ini okay. tetapi bukan senang uh. sebab mereka akan menghadapi cabaran yang tinggi uh -huh. sebab kebolehan untuk memahami tingkah laku dan perasaan mereka sangat kompleks yeah. jadi bukan sesuatu yang you boleh belajar begitu senang hmm. mengambil masa hmm. apa yang biasanya yang yang um, ya yang terjadi kepada kanak-kanak um, autistik ini boleh mereka akan mengalami masalah pembelajaran okay. masalah tingkah laku attention deficit hyperactive disorder okay. selalu akan anxious anxiety iaitu rasa bimbang okay. dan juga depresi okay. boleh ada sawan epilepsi hmm. juga masalah tics dan clumsiness dia sering okay. tersentak-sentak hmm masalah hmm. tidur hmm tidak boleh tidur dan masalah makan. Contohnya, kanak-kanak itu... Contohnya saja ya. Hmm. Mungkin hanya perlu uh, perasa strawberry dalam hmm. sebarang makanan. Hmm. Dan walaupun umurnya tujuh tahun, dia akan makan macam makanan bayi. Uh -huh. Mesti blend diet dia. Uh -huh. Alright? Saya jadi. Dan kalau you tukar tekstur makanan, tukar. dia tidak boleh terima. Hmm. Okay. Right? Juga mereka akan mengalami masalah rangsangan deria. Okay. Okay, yang aneh. Di mana, contohnya... Um, Uh, bila you tukar texture dia akan meluar ataupun muntah okey mm. sampai Alright. sampai usia bila selama-lamanya selama-lamanya oh, kita, okay. kita ada pemanggil mm. tapi kita ada sensory integrasi okey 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 mm -hmm. it's a kind of a therapy yang boleh dijalankan oleh juru pulih cara kerja mm. uh -huh. terdapat 64 juru pulih cara kerja okay. di hospital Okay, hospital. sekejap lagi kita pergi uh, tuh, ke situ kita terima pemanggil uh, pagi ini hello Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Assalam. yeah, silakan soalan Sampai, anda. Selamat pagi. Ya, yeah, saya anak ini dari calon. Ya, yeah, silakan. Ya. Yeah. Uh, saya nak tanya, saya ada orang anak di semua. Ya. Yeah. Uh, sekarang dia umur, dia 28 tahun. Okey. Okay. okay. Uh, uh, macam doktor kata, macam makanan dia memang betul. Eh? Okey. Uh, sekarang uh -huh. dia dah besar ni masa ni dia dah berlain dah. Okay. Uh, masa kecil-kecil dia tukar pukul-pukul. Mm tingkah laku. Kalau tak ada kenak dia tak boleh, dia pukul kita. Uh -huh. uh, masalah dia kalau kata mainan dia, uh, benang, kertas, yes. plastik. Uh, ber yes. Uh, sekarang lah dia besar. Okay. Uh, dia dah bagi makan minum salin pamper dia. Uh, dia tidur di lapang bangun tu dan akan main benang. Okey, uh, ada soalan ataupun tidak? Ada tukar tolak. Mm hmm. Ah, uh, makanan dia nasi dengan telur saja sekarang. Okey. Okey. Ah, uh, masalah dia nak nyerut doktor. Mm hmm. Najis dia ada ada 24 jam tu. Apa masalah dia? Okey, so, baik. Najis. Ah, uh, mm -hmm. nanya doktor. Okey. Okay. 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 Kita ada adi, seorang adi, lagi pemanggil sebelum kita jawab soalan pertama. Mm -hmm. Hello. Assalamualaikum Salam Ya silakan soalan lah ya, puan uh, Soalannya Ialah Macam -hmm. mana kita nak Apakah definasi Kalau Kalau Guru Atau, atau saya cakap Kalau orang kata Anak kita ni Ada mal autism uh -huh. Mal tu maksudnya apa Okay uh -huh. uh, Lepas tu Uh, apa nama adakah satu jenayah ke ataupun kesalahan ke pergi sekolah yang biasa ah, uh, Okay, puan-puan okay. sebelum uh, sebelum tu macam mana uh, perilaku yang yang puan nampak pada anak puan tak ada apa tak saya dah apa. pergi uh, apa nama jumpa pakar uh -huh. dia, dia uh, masalahnya ada uh, apa nama uh, dia saya jumpa biasa jumpa dengan arwah profesor Ajizan okay. uh -huh. dia kata uh, tak ada apa uh -huh. anak saya boleh dapat Uh, boleh boleh membaca ke apa tak sempat kata orang uh -huh. uh, apa yang Cuk. apa yang cikgu tu cakap uh, mal dia ni uh. ada mal autism siapa yang sahkan dia uh, mal autism ni Uh, guru Oh guru hmm. <laughs> Okey baik uh, Mungkin uh, Puan boleh dengar jawapan daripada Doktor uh, Pertama the tadi Ya yeah. Anak uh, uh. uh, uh. uh, uh. uh, uh. dia buang air besar so Okey uh, uh, Untuk soalan yang pertama berkaitan dengan masalah Kita kata uh -huh. toileting skills yeah. Yeah. Mm -hmm. So uh, Puan boleh bawa anak anda kepada juru pulih cara kerja okay. Di hospital yeah. yang terdekat okay. Untuk mendapat Strategi-strategi uh, yang kita boleh buat Untuk toileting skills okay. uh -huh. Mereka akan mengajar Tetapi kena sabar uh -huh. Dan akan mengambil masa Tetapi akan berjaya Kalau uh -huh. you positif dengan you punya pendapat uh -huh. Pasti akan berjaya uh -huh. Uh -huh. Dan yang kedua tadi Mark autism okay, uh, Saya agak uh, terperanjat dengan Diagnosa dibuat oleh Cikgu sebab <laughs> Diagnosa ini memerlukan pengesahan doktor uh -huh. okay, Tapi pada masa yang sama Saya gembira Terdapat cikgu yang boleh membuat diagnosis tersebut. That's very good. Mm -hmm. okay. okay, dia punya uh, DSM-5 ialah Diagnostic and Statistical Manual. Mm -hmm. Ia ialah ciri-ciri yang kita gunakan untuk masalah mental. Mm -hmm. Yang kelima yang akan keluar tak lama lagi dari mm -hmm. Amerika, mm -hmm. menyatakan kita hanya buat dua aspek diagnosis iaitu autisma ataupun Autism Spectrum Disorder (ASD). Okay. So mild autism maksudnya dari pelbagai aspek, mungkin dia tak ada masalah tingkah laku. Mungkin masalah pembelajaran dia tidak sangat teruk, mm -hmm. masih boleh memulihkan. Uh, me, uh, Yes dipulekan hmm. ataupun masuk sekolah biasa mainstream okay. school okay. Uh. tidak perlu menghadiri special education. Okay. Dan okay. yes. hmm. ada yang tanya kat oleh puan tadi uh, adakah salah menghantar anak yang uh, ada autisma ke sekolah biasa? No, not at all. Mm -hmm. Kita mesti tengok apakah kebolehan kognitifnya. Yeah. Okey. Mm -hmm. Sebenarnya kita memerlukan kepakaran clinical psychologist yep. untuk membuat IQ assessment mm -hmm. untuk tengok tak Tahap, apakah IQ dia? Ya. Berdasarkan kepada IQ itu, kita boleh membuat rumusan sama ada hmm. anak ini boleh teruskan pelajaran di sekolah biasa ataupun memerlukan bantuan khas. Hanya perbezaan di antara negara Malaysia dengan negara maju ialah hmm. di Malaysia kanak-kanak autisma kalau jenis yang tidak boleh menghadiri sekolah biasa hmm. akan dikelompokkan bersama dengan kanak-kanak dengan masalah lain. Okay. Tetapi di United Kingdom dia ada sekolah khas hmm. untuk kanak-kanak autisma. Kita sekolah, belum ada lagi sekolah belum khas. Lagi. Uh -huh. No, bukan. Khas untuk autisma sahaja. Uh -huh. Di Malaysia ada sekolah khas tetapi uh -huh. semua golongan kanak-kanak -kan, maksudnya down syndrome, yeah, yeah. masalah intelektual semua dikelompokkan dalam satu kelas. Uh -huh. Tapi bukankah ni ni mungkin pandangan peribadi. Yalah, pandangan peribadi sendiri. Bukan kalau lebih elok kalau dibiarkan masuk sekali dalam masyarakat no. supaya mereka Sebab tak Sebab complexity mm. setiap sindrom dan mm. masalah perkembangan berbeza. Mm -hmm. Cara approach untuk mengajar berbeza. berbeza. So uh -huh. you memerlukan cikgu yang ada training dalam uh -huh. program tersebut. Uh -huh. Masa, misalnya uh -huh. untuk um, masalah autisma the best program ialah teach Ya, yes. mm -hmm. itu program dari apa Amerika. Halangan, apa halangannya yang yang kita ada sekarang ni yang mm -hmm. menyebabkan kita suka ada sekolah macam tu? Soalan Dana, itu, saya mm. suka nak jawab sebagai <laughs> dari Ministry of Education. Mm -hmm. Tetapi mungkin soalan itu boleh dijawab oleh Ministry. Of mungkin Education. mungkin disebabkan statistik kita belum tak ada ramai. Lagi mungkin kesedaran kurang, mm -hmm. diagnosa masih tidak dapat dibuat. Sebelum mm -hmm. itu, sebelum ini mungkin. 30-40 tahun kanak-kanak autisma dilonggokkan dalam kalangan kanak-kanak intellectual hmm. Hmm. mental retardation hmm. sebenarnya dia mas masalah yang khas dan bukan mental retardation ataupun intellectual impairment. Okey, hmm. baik. Kita ada satu lagi memanggil yang bersama dengan kita, kita bersama dengan uh, siapa tu? Cik Azwin. Hmm. Ya, ya, saya. Ya, silakan. Soalan kepada doktor. Okey, doktor saya nak hmm. tanya, apakah faktor-faktor yang boleh menyebabkan kanak-kanak uh, mendapat um, dapat uh, simptom ini uh -huh. adakah daripada genetik ataupun uh, dari kandungan ataupun faktor makanan dan sebagainya sebab saya sekarang ini mengandung uh-huh. Uh, 15 minggu uh -huh. waktu saya mengandung uh, 6 minggu saya menerima uh, infeksi tempok Okey. Adakah ia boleh menyebabkan anak saya mengidap ini? Okey. Okey. Uh, bila uh, trimester pertama iaitu 3 bulan yang pertama kalau you ada jangkitan chickenpox ataupun toxoplasmosis, cytomegalovirus, mm -hmm. herpes simplex boleh menyebabkan uh, pelbagai masalah dalam bayi dalam kandungan mm -hmm. dan you memerlukan fetal maternal scan daripada pakar O&G mm -hmm. yang akan membuat untuk tengok dari kepala sampai kaki Sekiranya terdapat apa-apa masalah Terutamanya masalah neurologi dengan yeah. otak mm -hmm. Alright, that's number one Sama ada chickenpox berkaitan dengan masalah autisme Sukar dijawab mm -hmm. Sebab ini ialah masalah perkembangan Yang you akan nampak dari masa ke semasa Memang masalah genetik mm -hmm. diketahui mm -hmm. Misalnya uh, genetik 16P11.2 Duplication and deletion syndrome mm -hmm. Berkaitan dengan masalah autisme Tetapi pada masa yang sama Mereka mungkin ada paras muka yang berbeza uh -huh. macam lelangit tinggi uh -huh. mata berbeza mulut dia berbeza jari dia berbeza uh -huh. so berdasarkan kepada itu tetapi so, chickenpox berkaitan dengan autisma That. susah suka nak jawab mm -hmm. sebab ini tidak dapat dibuktikan dari aspek kandungan mm -hmm. you kena tengok selepas bayi itu dilahirkan mm -hmm. masalah perkembangan jadi, dari semasa ke semasa jadi memang boleh uh, inherit ataupun di yes. diwarisi sekiranya you ada seorang kanak-kanak dengan masalah autisma uh -huh. kemungkinan untuk mendapat kanak-kanak Autisme dalam kandungan yang seterusnya tinggi hmm. disebabkan dia ada linkage dengan genetik. Yeah. Okey dan selepas itu pada generasi yes. yang seterusnya juga yes. ada. Ah uh, oh. pemanggil kita okay. pada pagi ini. Hello. Hello. Ya, yeah, yes. siapa tu? Hello. Hello. Teruskan Sari -Sari daripada Art Melaka. Ya, yeah, okay, pun silakan pun saya saya ada seorang bisu. Mm -hmm. Pada lah. sekarang umur dia dah 10, uh, 11 tahun. Right. Habis tu dia sekarang, dia makan suka macam makan kari semua. Makanan dia macam pedas-pedas makan, makan lah, Tapi dia suka bersendiri. Habis tu dia suka suka main tak suka berkawan. Hmm. Yes. Habis tu dia kalau dia suka melompat-lompat selalu lah macam a uh, sampai hyper sikit. Hmm. Hmm. Ha hmm. lepas tu dia sekarang ni dulu dia yang sekolah, rancangan khas lah di sekolah. Okey. Dulu lepas sampai di sekolah dia duduk di, di Uh, di nursery lah Sekarang dia tak mahu Duduk di nursery lagi mm. Dia nak duduk di rumah Dia suka tengok TV Main komputer Okay uh, Main komputer cukup dia pandai Apa-apa pun dia pandai TV semua dia pandai Channel semua dia pandai mm -hmm. uh, Habis masalahnya sekarang Dia tak nak duduk di, di nursery Sekarang dia mak dia Dengan ayah dia bekerja, Dia mm. duduk di rumah Kalau kita mm nak -hmm. asal nursery Dia akan mengamuk okay. Dia duduk di rumah sekarang Habis terpaksa Mak dengan bapak dia Pasangkan CCTV di rumah mm. uh, Maknya dia aku, uh, tengok menjelaskan apa dia buat kat rumah tapi memang dia tak jual. Mm -hmm. dia duduk di rumah dalam rumah dia main itulah komputer dah tapi pasal menguruskan badan ni tak pergi bila air ke mandi ke apa semua dia boleh okay. yang kita cakap semua dia faham tapi Alright. sekarang tak ambil ber, apa yang kita cakap tapi dia, kita, dia, kita cakap dia faham apa suruh dia semua boleh buat tapi dia tak ambil kisah semua tu. Okey. Baik. Kalau kadang-kadang masuk kalau kita suruh tu buat dia buat. Kalau dia okay. tak nak buat dia tak nak buat. Dia ikut right, angin dia lah Okey, baik. Penjagaan kanak-kanak yang yang autistik berbeza-beza mengikut mengikutkan Amerika. Jadi macam mana kalau kalau ada satu um, garis panduan yang ibu bapa boleh ikut untuk memudahkan uh, mereka ataupun penjaga jaga anak-anak ni? Okey, saya boleh um, cadangkan satu website mm. iaitu mm. www.nas .org.uk. Okay, okay. tetapi ini adalah dalam bahasa inggris website mm -hmm. ini ada semua maklumat yang you perlukan. aha okay. okay cukup mencukupi ns.org.uk hmm. .uk, UK. Hmm. Yes. jadi di, di situ kita boleh belajar sesuatu macam mana nak menjaga kanak-kanak autis semua aspek dan di mana uh. dan dia ada macam information yang you boleh print hmm. dan membaca ns.org.uk ini sesuatu yang menarik saya juga saya tengah cari website ni sekarang ok, <laughs> <laughs> okay uh, dan uh, apa antara uh, mungkin kesilapan lah yang, yang ibu bapa hmm. ter, ter, tersilap buat uh, dalam pengalaman mereka menjaga kanak-kanak autistik -kanak ya yeah. Uh, masalah yang kami menghadapi di hospital ialah hmm. Untuk uh, membuat temu rama dan pemeriksaan seorang kanak-kanak autisma akan mengambil masa 3 jam. Okey. Okey. Mm -hmm. Dan selepas 3 jam, mungkin kita tidak dapat membuat keputusan. Okay. Kita perlu membuat lawatan di sekolah dan okay. lawatan di rumah. Oh. Inilah cara yang mereka menjalankan di United Kingdom. Okay. So, pelbagai aspek untuk memerhatikan perangai tingkah laku kanak-kanak ini. Oh. Mm hmm. Alright. Dan ada teknik untuk membuat. Masalah yang kami menghadapi ialah Temu ramai yang kita menjalani dengan ibu ataupun bapa selama 2 jam. Uh -huh. Mereka tidak dapat jawab soalan. Oh. Mereka kata, doktor anak saya di kampung dulu. Oh. Saya tidak tahu. Tidak mengenali anak-anak yes. itu. -anak so, tu. sukar kami untuk membuat keputusan. Sebab interview dia mengambil masa yang lama. So, bila ibu bapa tidak dapat memberi jawapan yang uh -huh. tepat, uh -huh. membuat kami susah untuk membuat keputusan. Uh -huh. Sebab itu kita akan beritahu, pada takat ini syaki sahaja tidak dapat membuat keputusan. Hmm. Kita akan beri susulan temu janji dan mungkin buat lawatan ke sekolah dan juga lawatan ke rumah. Ah, hmm. Jadi prosesnya uh, agak panjang Laman. juga Bagi untuk memastikan. Bagi ibu bapa yang dapat memberikan jawapan dengan tepat tiada masalah langsung. Ah, uh, okay. okay. baik. Kita kita mengharapkan agar um, ya ibu bapa yang mempunyai anak yang mungkin disyaki anak mempunyai tanda-tanda um, uh, autisma ini boleh merujuk kepada pihak hospital ataupun klinik kesihatan pakar untuk perubatan menentu, keluarga. Pakar perubatan keluarga uh -huh. untuk memastikan anak-anak. It itulah kena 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 dan tak, kita tak boleh harapkan uh -uh. semua pakar perubatan tahu apa yang dalam fikiran kita. Sebab so, uh -huh. itu kadang-kadang pergi hospital <laughs> biasa makan ubat apa tak tahu yang warna coklat tu. Ah, uh, yang warna coklat. Ah, macam <laughs> <laughs> Tapi <laughs> kalau di UK, uh -huh. mereka boleh beritahu nama dia oh, tahu okay. side effect ubat tersebut. Uh, yes, itulah very detail. So okay. mereka. Minat membaca. Uh, ha. jadi kita harapkan ibu bapa kita pun selepas ini begitulah, yes. kenali um, mm -hmm. ya sifat-sifat anak-anak kita. Dan uh, bagaimana pula ialah bila um, anak kita autistik dan bila berkawan dengan yang kanak-kanak lain mm. mungkin ada mm. per apa perilaku-perilaku yang kita tak jangka kan. Yes. Jadi macam mana pula sokongan masyarakat tu sendiri? Program kesedaran umum penting. Hmm. Okay. dan latihan dan staff and ibu bapa amat penting dan mm -hmm. Apa yang saya nak cadangkan ialah keluarga yang ada kanak-kanak dengan masalah autisma uh -huh. Membina parent support group. Uh -huh. Bila you ada parent support group, group ini akan mempunyai kuasa yang tinggi yeah. untuk mm. menghafalkan dia punya masalah mm. dan mm. akan menerima sambutan yang bagus. Jadi, bantu-membantulah. Yes. Eh. Yes. Ada risiko kanak-kanak ini mungkin mencederakan of orang course. lain. Ya, yeah. yes. mm. yes. itu yeah. yang kita risaukan yeah. juga yeah. kan. Yeah. Mm. Yang okay. extreme spectrum. Mm. yang teruk. Mm. Dan uh, kalau mereka mempunyai, apa, apa lagi persediaan yang ibu bapa patut buat sebelum pergi berjumpa dengan pakar, uh, mungkin bahagian Institut pediatrik HKL, mm. sebelum mereka pergi mendapatkan uh, hikmat nasihat, apa antara yang perlu mereka buat? Uh, ya lah bergantung makan. kepada hmm. umur kanak-kanak tersebut. Okay. Sekiranya kanak-kanak sekolah kita akan membuat saranan supaya membawa semua buku tulis, hmm. buku membaca. Hmm. Okay. Alright. Sebab kita mesti memerhatikan cara dia menulis. Sebab saya beri contoh dia boleh ada masalah clumsiness. Hmm. Alright. Tersentak-sentak. So hmm. cara dia menulis sama ada ini a uh, contribute kepada masalah pembelajaran ataupun tidak mm -hmm. cara dia mengira mm -hmm. alright cara macam mana dia mengira mm -hmm. okey teknik dia mm -hmm. dan cara dia membaca penting mm. and cara dia mewarnakan jadi mm -hmm. so, kadang kita menyatakan um, little professor yeah. mereka macam high functioning autism uh, uh. kebolehan mereka sangat tinggi so you mesti mm. minta kalau anak you suka melukis tolong bawakan semua lukisan dia supaya kita boleh buat pemerhatian yang teliti berkenaan dengan kebolehan mereka sebelum mm -hmm. kita membuat sesuatu rumusan dan diagnosis. Okey. Okey. Uh, okay. uh, Baik. sebelum kita ucapkan uh -huh. selamat pagi ni, uh, bagaimana pula sedikit uh, situasinya bila autisma itu eh uh, yalah sampai dewasa kan? Yes. Bagaimana cabaran yang mereka hadapi bila meningkat dewasa? Kalau diagnosis awal mm -hmm. sebab dia akan menerima early intervention program. Mm -hmm. okay. Jadi masalah-masalah apa yang dikatakan secondary behavioral issues tidak akan muncul. Okay. Alright, sebab keluarga tahu macam mana nak handle masalah ini. Right. Sebab mereka menerima uh, support daripada occupational therapy, yeah. speech therapy uh -huh. ataupun psychologist untuk counselling, uh -huh. behavioural therapy. Uh -huh. Jadi boleh dibantu. Jadi semuanya boleh dikawal apabila menjelang uh, mereka dewasa yes. nanti. Yeah. Uh. Tetapi masalah akan timbul sekiranya diagnosis tidak memutuskan tidak dibuat awal. Hmm. Okay. Tapi kita harapkan dengan buku uh, yang baru kesihatan. ni, rekod kesihatan ini, insya-Allah dapat mengenal pasti kanak-kanak yang mempunyai masalah autisma dan sebagainya, kita ketahui awal dan dapatlah kita lakukan sesuatu untuk memulihkan hmm. mereka dan memberi sedikit cahaya kepada masa depan mereka nanti. Uh, memudahkan mereka berdikari. Hmm. Uh, terima kasih Jadi doktor. Ya, uh, pagi sama -sama. ni Begitu banyak informasi dapat kita kongsikan dengan anda semua.